بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل الله ومن له ومن يضلل فلا هادي له Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikala wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd hadirin dan hadirat rahimakumullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan topik Siapakah Tuhan kamu? Siapakah Tuhan kamu? Berdasarkan buku berdasarkan kitab jawapan tepat terhadap soalan kubur. Lihat muka surat 45. Sebagaimana telah kita sama-sama maklum manusia apabila meninggal dunia lalu dimasukkan ke kuburan mereka akan didatangi oleh dua malaikat mukarwan akhir. Tugas malaikat tersebut adalah untuk menanyakan kepada jenazah beberapa soalan. Apakah jenazah tersebut orang Islam atau orang kafir? Kalau orang kafir mereka tidak akan dapat menjawab soalan-soalan soalan dari malaikat tersebut. Tetapi orang-orang yang beriman mereka dapat menjawab dengan lancar terhadap soalan siapakah Tuhanmu apakah agama kamu dan siapakah nabimu mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang dapat menjawab dengan tepat semua soalan malaikat tersebut Sudah dua kali atau dua siri, malah tiga siri buku ini telah kita bahas. Nah, sekarang siri yang keempat, khusus pembahasan tentang pertanyaan malaikat Mukarwan akhir siapa Tuhan. Andai kata orang yang beriman mereka dapat jawab ketiga-tiganya tetapi pertanyaan yang keempat. Wa ma allah maka siapa yang mengajar kamu itu jawabannya? Maka orang beriman akan menjawab Qara'atul Qur'an Qara'atul Qur'an Wa aman tubihi wa saddaqtu Kerana aku dulu di dunia baca Qur'an Lalu aku beriman apa yang aku baca lalu aku benarkan dalam tindak tandukku. Jadi sebenarnya yang menjawab itu bukan mulut. Yang menjawab itu adalah amalan kita. Yang menjawab itu adalah amalan kita. Ini sesuai dengan firman Allah dalam surat Yasin ayat 65. Auzubillahi minasyaitanir rajim Al-yawma nakhthimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu Pada hari itu kami akan tutup mulut-mulut mereka Dan yang akan bercakap dengan kami adalah tangan-tangan mereka dan yang akan menjadi saksi adalah kaki-kaki mereka terhadap apa yang dahulu mereka telah usahakan. Pelajaran kita pada hari ini adalah tentang ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi yang menjelaskan tentang jawaban yang tepat siapa Tuhan kita. Kita bawa ayat-ayat Quran, kita bawa hadis Nabi, sehingga kita tahu jawaban yang tepat terhadap pertanyaan Mukarwanakir nakir, bahwa Rabbi Allah, Tuhanku adalah Allah. Ingat, yang jawab bukan mulut. Tapi sampai di mana Al-Quran itu kita fahami, imani, lalu kita laksanakan dalam yakini dan laksanakan perintah Allah dalam kehidupan sehari-hari yang dipanggil dengan amal saleh itu yang akan menjawab. Oleh sebab itu, walaupun sekian banyak ayat Quran dan hadis Nabi, akan kita temui Dalam pelajaran hari ini, ingat ya, ayat-ayat itu bukan untuk dihafal. Demikian juga hadis-hadis Nabi yang berkaitan tentang siapa Tuhan kita, bukan untuk dihafal. Kalau hafal bagus, kalau tidak hafal pun tidak jadi masalah. Tidak hafal ayat Quran, tidak hafal hadis Nabi tersebut. Tidak jadi masalah. Yang jadi masalah bila kita tidak faham. Jadi pada hari ini kita akan jelaskan semampu yang boleh sesuai dengan waktu yang tersedia. untuk mendapat jawapan yang tepat terhadap siapa Tuhan kamu. Kalau tidak dapat kita selesaikan dalam sekali. Kita akan buat dua kali insyaallah. Penerangan tentang siapakah Tuhan kamu. Okey, kita teruskan. Mana-mana <tuh> bahagian, minta izin dari hadirin dan hadirat serta para pemirsa. terhadap ayat-ayat Quran atau hadis Nabi yang telah kita baca sebelum ini mungkin ustaz akan lalu dengan cepat tidak perlu kita ulas lagi sebab kita telah ulas sebelumnya mohon izinnya tetapi bila sampai ke bahagian-bahagian yang kita rasa baru yang berkaitan tentang siapa Tuhanmu baru kita ulas Terima kasih. Kita teruskan. Muka surat 45. Setiap manusia wajib mengenali Tuhannya. Wajib kenal Tuhan. Itu sebabnya ada satu istilah awaludin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Memang mengenal Allah ini adalah perkara yang paling utama dalam Islam. Ma'rifatullah. Setiap manusia wajib mengenal Tuhannya. Sebab tidak ada seorang pun dari mereka yang mati, lalu dikebumikan dalam kuburannya, kecuali dikembalikan rohnya kepada jasadnya. Jelas, di dalam hadis Walaupun orang tersebut tidak ditemui jasadnya, tubuh badannya, tapi mereka tetap ada jasad dalam sisi Allah. Sebabnya penamaan kuburan itu hanya berdasarkan kebiasaan. Sebab ada juga orang yang mati tidak dapat dikesan jasadnya. Mungkin dimakan oleh binatang buas, mungkin terhempas di pesawat, tidak dapat dikesan jasadnya, tapi mereka tetap. Mereka tetap berada di alam barzakh yang namanya roh tetap kembali. Mereka juga tetap akan didatangi oleh dua malaikat mukarwan akhir, lalu dikebumikan dalam kuburannya kecuali rohnya dikembalikan kepada jasadnya. Kemudian dua malaikat akan datang kepadanya untuk bertanya kepadanya tentang Tuhannya. Ini hadisnya. Hadis ini kita telah baca beberapa kali. Sebabnya langsung saja kita pindah ke halaman 46. Terjemahannya. Sesungguhnya Nabi SAW berkata, apabila hamba yang beriman dikebumikan jasadnya di dalam kuburnya, lalu rohnya dikembalikan kepada jasadnya, maka ada maka akan datanglah dua malaikat menghampirinya lalu bertanya, siapakah Tuhanmu? Dia menjawab, Tuhanku Allah. Malaikat bertanya lagi, siapakah yang telah mengajar kamu? Bahwa itu jawabannya Tuhanku adalah Allah. Dia menjawab, Aku membaca Kitab Allah, Al-Quran. Lalu aku beriman dengan Al-Quran dan aku membenarkannya dalam kehidupanku sehari-hari. Ketika itu malaikat di langit berseru, Sungguh benar hambaku itu. Hambaku tentu saja maksudnya hamba Allah itu. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Abu Daud. Dan hadis ini dinilai sahih. Penjelasan. Barang siapa membaca Al-Quran. Barang siapa yang membaca Al-Quran. Dia akan mengetahui dan mengenal bahwa Tuhannya adalah Allah dan dia juga akan mengetahui nasab keturunan Tuhannya dan keujudannya maksudnya dia juga tahu Tuhannya Allah itu ada nasab tak jangan bimbang nanti tentang nasab Allah Subhanahu taala akan dijelaskan bahwa dia tidak beranak dan tidak diperanakkan itu maksudnya Di mana tempatnya Allah itu, atau di mana Allah? Apakah nama-namanya dan sifat-sifatnya? Siapa yang baca Quran, dia akan tahu siapa tuhannya, apakah sifatnya, apakah namanya. Begitu juga tentang keesaannya. Selanjutnya, apapunlah kewajiban kita terhadapnya. Siapa baca Al-Quran dia pasti tahu. Itu semua. Barang siapa membaca Al-Quran dengan bacaan yang sebenarnya, haqqat tilawatih. Siapa membaca Al-Quran dengan bacaan yang sebenarnya, maka dia pasti akan mengetahui perkara-perkara berikut. Dari perkara-perkara berikut ini kalau tak salah ustaz simpulkan ada 12 perkara. Ini yang kita perlu kaji. Siapa membaca Quran dengan bacaan yang sebenar-benarnya dia pasti mengetahui beberapa perkara berikut ini. Sebelum ustaz lanjutkan seseorang belum lagi dikatakan telah membaca Al-Quran dengan bacaan sebenarnya. Belum. Walaupun Quran itu dibaca dengan fasih. Lancar. Walaupun diikuti dengan taranum. Belum. Belum yang dipanggil dengan haqqa tilawati. Belum membaca dengan bacaan yang sebenarnya. walau lancar, fasih. Dengan iramanya yang merdu. Andai kata dia tidak laksanakan lima perkara terhadap Al-Quran. Pertama sekali dia mesti beriman, Quran kalam Allah. Yang kedua dia mesti tilawatuhu, membacanya, tilawatuhu ya bukan qira'atuhu beza antara tilawah dengan qiraah iman baca al fahmu bihi memahaminya baru telah memahaminya al amalu bihi mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari baru yang kelima tablighuhu ilal akhirin dia kena sebar-sebarkan apa yang dia tahu dan amalkan itu kepada orang lain sesuai dengan kemampuan. Hal ini kita sebut selalu. Ini makna haqqa tilawati. Sebabnya apabila kita baca Quran dengan bacaan yang sebenar-benarnya, Kita imani dia, dia adalah kalam Allah. Kita baca dengan tajwid yang betul, semampu yang boleh. Sebab tahap manusia kemampuan manusia membaca Quran tak sama. Ada yang lancar, ada yang terbeta-beta. Tak jadi masalah bagi Allah. Sebab itu kemampuan. Itu sebabnya Allah telah tetapkan la yukallifullahu nafsan illa wusaaha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Dia juga mesti memahami apa yang dia baca. Itu sebabnya mengapa kelas seumpama ini kita perlu adakan. Kita mula dengan juz satu. Karena ingin faham apa itu ada dalam Quran. Oh terlalu banyak juz 2 3 4 sampai 28 29 juz 30 terdiri daripada surah-surah yang pendek maka kita kepilkan dengan surah-surah pendek juz amma yang menjadi subjek kita setiap minggu Pokoknya faham Kemudian baru mengamalkan hanya dalam kehidupan sehari-hari, kemudian sebar-sebarkan sesuai dengan kemampuan. Sebab Allah telah menyebut dalam surat wal asri, semua manusia dalam kerugian, kecuali mereka yang ada iman, amal saleh, berdakwah, dan sabar. Okey. Dari 12 poin yang akan kita bahas tentang Pengetahuan kita, siapa Tuhanmu, kita baca seberapa yang mampu. Pertama sekali, siapa yang membaca Al-Quran, niscaya dia mengenal bahawa Tuhannya adalah Allah. Siapa yang membaca Al-Quran, pasti dia kenal siapa Tuhannya, iaitu Allah. Pak Ustaz, mana ayat-ayat Al-Quran yang menyebut bahawa Allah itu Tuhan kita? Nah, bagus pertanyaannya. Ini dia jawabannya. Saya bawa satu saja. Walaupun sangat banyak sebenarnya dalam Al-Quran. Surat Al-A'raf ayat 54. Al-A'raf 54. Tertera. Apa kata Allah dalam Al-Quran? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش Sesungguhnya Tuhan kamu ialah Allah. Siapa yang cakap? Tuhan kita adalah Allah. Allah yang cakap. Di sini perlunya kita belajar tafsir Quran bit tartib. Bit tartib maknanya menurut urutan. Awal-awal Quran lagi Allah dah sebut. Tentang Al-Quran. Awal-awal Quran lagi Allah dah sebut tentang Al-Quran. Apa kata Allah pada ayat 2 Al-Baqarah? Zalikal kitabula raibafi. Inilah kitab. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Apa makna tidak ada sedikit pun keraguan? Semua kandungan Quran adalah yakin belaka, benar belaka. Sekarang Allah sebut dalam ayat 54 Al-A'raf. Inna rabbakumullah. Sesungguhnya Tuhanmu adalah Allah. Yang telah mencipta langit dan bumi dalam enam masa. Jangan tanya apa makna masa. Ini termasuk salah satu ayat mutasyabihat. Ayat mutasyabihat maknanya ayat yang kita wajib yakini saja dan jangan tanya apakah masa di sisi Allah itu sama dengan masa di sisi manusia. Sittati ayam, enam hari. Apakah hari di sisi Allah sama dengan hari di sisi manusia? Jangan tanya. Yang pasti hari di sisi Allah tak sama dengan hari di sisi manusia. Di sisi manusia satu hari 24 jam. Di sisi Allah tidak begitu. Sebab dalam Al-Quran Allah menyebut, Fi yaumin kana miqdaru alfasanatim mimma ta'udun. Satu hari di sisi Allah, sama dengan seribu tahun menurut perhitunganmu di dunia ini. Oh, tak mampu kita. Kalau Allah katakan Allah cipta langit dan bumi dalam enam hari, yakini saja. Semastawa alal arsh. Kemudian Allah bersemayam di atas arasnya. Jangan tanya macam mana Allah bersemayam. Kalau Allah dah kata dia bersemayam di atas aras, katakan saja Allah bersemayam di atas aras. Sebab kita yakin Allah lah yang paling mengetahui tentang sifatnya. Di antara sifat Allah, Allah bersemayam di atas arasy. Ar Tolong jangan dirubah kepada makna lain. Kita dah bercakap banyak perkara ini ketika membahas al-asmaul husna. Okey. Ini belum lagi kita bawa ayat Al-Quranul Karim yang lain. Qul huwa Allah. Katakanlah Tuhanmu itu adalah Allah al ikhlas Siapa Allah itu Allah sebut dalam ayatul kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum Allah itu adalah tiada tuhan yang berhak disembah melainkan dia Okey sungguh banyak dalam al-Quran paling kurang dengan satu ayat tadi pun dah cukup dah kerana Allah menceritakan pada kita Sesungguhnya Tuhanmu, hei umat manusia adalah Allah. Jelas, itu jawabannya. Jangan jawab yang lain. Siapa Tuhanmu? Tuhanku Allah. Itu dia. Yang kedua, siapa membaca Al-Quran dengan bacaan yang sebenarnya? Ini saya dia akan mengetahui tentang nasab atau salah silah keturunan Tuhannya aini ah, pertanyaan pengetahuan jangan salah faham ya bukan bermakna kita mendakwa Tuhan ada ibu bapa bukan kita akan dapati dalam al-Quran tentang nasab keturunan Tuhan kita yakni Allah dia ada nasab ke atau tidak ada nasab diceritakan dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Katakanlah wahai Muhammad kepada yang bertanya Dialah Allah yang Maha Esa Allah adalah Tuhan yang bergantung kepadanya segala sesuatu. Dia tidak beranak dan dia tidak pula diperanakkan. Dan tidak ada satu orang pun yang sesuai yang yang serupa dengan dia. Al-Ikhlas ayat 1 dan 2. Semua kita hafal surah ini. Cuma sedikit penjelasan boleh tak kami tahu Pak Ustaz apa sebab qul Allah itu diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya. <coughs> ditanya oleh orang kafir ini Ustaz tulis dengan jelas. Kata orang kafir, Ya Muhammad, unsub lana rabbak, Wahai Muhammad, beritahu pada kami salah silah keturunan Tuhanmu. Orang kafir tanya. Tak sempat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab. Allah turunkan malaikat Jibril membawa surat Al-Ikhlas ini. Itu sebabnya ia diawali dengan qul. Katakan wahai Muhammad. Jawab wahai Muhammad pertanyaan orang yang tanya sebutkan kepada kami wahai Muhammad salah keturunan Tuhanmu langsung Allah sendiri yang jawab suruh Nabi Muhammad jawab katakan yang Muhammad Allah Maha Esa dia tempat bergantung semua makhluk dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Oleh sebab itu jangan tanya siapa ibu bapaknya, siapa anaknya. Macam mana salah silah keturunannya, zuriatnya. Jangan tanya. Lam yalid wa lam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Malah dia tidak serupa dengan satu apapun juga. Yes. Selesai dah perkara yang kedua. Ini namanya membaca Quran dengan bacaan yang sebenarnya. Kita baca, kita faham. Dengan terjemahan dan tafsirannya sekali. Itu sebabnya Ustaz ingin ingatkan. Menurut kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Cara mengenal Allah ada dua. Cara mengenal Allah ada dua. Pertama melalui al-Asmaul Husna. Alhamdulillah kita ada subjek tentang itu. Berdasarkan kitab mengenal Allah melalui al-Asmaul Husna. Cara kedua mengenal Allah adalah melalui ayat-ayat Allah. Melalui ayat-ayat, makna ayat, tanda-tanda, dan ayat-ayat pula terbagi dua. Ada namanya ayat-ayat Quran, ya, iaitu melalui ayat-ayat Quran, iaitu melalui tafsir. Sebabnya kita belajar tafsir. Juz satu, Juz tiga puluh, dan kita akan belajar Juz-Juz yang lain. Cara mengenal Allah menurut ahlu sunnah wal jamaah ada berapa? Dua melalui Al Asma Al Husna, yang kedua melalui ayat-ayat Allah, dan ayat-ayat Allah pula terbagi dua. Pertama ayat Quraniah itu yang kita belajar tafsir, dan yang satu lagi ayat Kauniah, iaitu tanda-tanda kebesaran Allah di alam maya ini. Cakrawala, bulan, bintang, matahari ciptaan Allah antara lain melalui flora, fauna, alam binatang, alam tumbuh-tumbuhan, kaji, kaji, selidik, selidik. Ini saya kamu akan kenal siapa Allah. Sebab bukan rahasia lagi, baru-baru ini ada satu astronot berbangsa Cina pergi keluar angkasa, balik membawa berita. Oh, saya mendengar ada bintang yang berbunyi, mengetuk. Rupanya sudah ada dalam Al-Quran, yaitu At-Tariq. Wa ma tariq Cuma karena dia orang kafir, dia menjadi heran, tercari-cari. Rupanya dia dapat jawaban itu dalam Al-Quran. Kita harapkan mudah-mudahan Astronot tersebut memeluk Islam, itu namanya dengan ilmunya. Dia dapat mengenal Allah. Namun demikian, walaupun dia mengetahui perkara-perkara tersebut, menyelidiki luar angkasa, menyelidiki perut bumi, menyelidiki dasar laut, menyelidiki binatang, dan tumbuh-tumbuhan. Tapi kalau tidak ada iman, akan sia-sia juga. Itu sebabnya untuk menghilangkan atau membebaskan manusia dari kerugian, mesti iman dahulu. Dan iman itu mesti terdiri daripada ma'rifatullah. Kenal Allah. Mengenal Allah tadi ada tiga. Ada dua. Melalui Al-Asma'ul-Husna dan melalui ayat-ayat Allah. Okey, kita teruskan. Poin yang ketiga. Siapa baca Al-Quran dengan bacaan yang sebenar-benarnya? Siapa membaca Al-Quran? Nisaya dia akan mengetahui tentang kewujudan Allah. Siapa membaca Al-Quran dengan bacaan yang sebenar-benarnya? dia mesti percaya Tuhan itu ada. Tuhan itu wujud. Sebab ada juga makhluk atau umat manusia yang mendakwa tidak ada Tuhan. Antara lain pahaman komunis. Antara lain pahaman free thinker orang yang berfikiran bebas. Sebagaimana Ustaz difahamkan setelah mendengar satu ceramah semalam dari Indonesia, kata Bill Gates, orang yang paling kaya di dunia. Apa kata Bill Gates? Kita tidak pasti Bill Gates atau Soros. Semasa kecil dulu saya tidak percaya Tuhan. Setelah saya dewasa, saya besar, baru saya tahu. Rupanya Tuhan itu ada dan Tuhan itulah saya dan Tuhan itulah saya. Dulu semasa kecil saya tidak percaya adanya Tuhan. Tapi setelah saya dewasa baru saya tahu Tuhan itu ada. Dan Tuhan tersebut adalah saya. Kan sama dengan pengakuan Firaun. Ana rabbukumul a'la, aku adalah Tuhan yang paling tinggi. kita orang-orang yang beriman mesti percaya Tuhan itu ada dan Tuhan itulah yang bernama Allah yang memiliki sekian banyak sifat yang memiliki sekian banyak nama dari mana kita tahu kita baca Al-Quran kita beriman dengan Al-Quran semua yang Al-Quran katakan adalah benar belaka dan untuk menguatkan akan kewujudan Allah itu kita bawa ayat ini. Allah menerangkan di dalam Al-Quran bahawa dialah yang awal, dialah yang awal. Tiada sesuatu yang mendahuluinya. Dialah yang Maha Akhir dan tidak ada sesuatu yang lebih akhir daripadanya. Nah, kita mesti yakini itu. Ini ayatnya. Al-Hadid ayat 3 al awwal wal akhir wadh-dhaahir wal batin wa huwa bi kulli Dialah yang awal yakni Allah Dialah yang akhir dialah yang zahir dialah yang batin dan dia maha mengetahui segala sesuatu Ini semua nama-nama Allah kita baru belajar dalam kaedah yang kedua ke atau yang ketiga. Bahawa Allah subhanahu wa ta'ala mempunyai sifat. Al-asma'ul husna bila ditinjau dari sudut. Membawa makna yang berbeza. Dia dipanggil awsaf. Tetapi nama-nama Allah bila ditinjau dari sudut zat yang satu yaitu Allah dia dipanggil dengan a'lam kita dah belajar dah sila ulang kaji kaedah yang kedua al asmaul husna adalah a'lam dan ausaf Maksudnya yang awal ialah yang telah ada sebelum segala sesuatu ada. Itu maknanya al-awal. Yang akhir ialah yang tetap ada setelah segala sesuatu musnah. Allah tetap ada. Begitulah yang zahir dan yang batin. Ini dikuatkan lagi. Lihat muka surat 50. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa. Allah menggunakan, maaf Nabi Muhammad menggunakan nama-nama Allah ketika berdoa. Ini yang dipanggil dengan tawassul melalui nama-nama Allah. Apa kata Nabi? Allahumma Antal awalu, falesa qabla k shay, wa antal akhiru, falesa ba'ndak shay. Ya Allah, Allah yang awal tiada sesuatu sebelummu, dan engkau lah yang akhir tiada sesuatu sesudahmu. Hadis riwayat Imam Muslim. Nah, dari Quran ada, dari hadis ada menyatakan bahawa Allah memang wujud dan keujudannya tidak ada yang mengawalinya dan Allah Maha Akhir tidak ada sesuatu sesudah Allah azza wa jalla tak ada Allah tetap ada itu maksudnya okey kita masuk kepada mengenal Allah ketika ditanya siapa Tuhanmu Tuhanku adalah Allah Allah yang bagaimana Quran menceritakan yang keempat siapa membaca Al-Quran niscaya dia mengetahui bahwa Allah itu wujud bersama kita bukan saja wujud nah ini agak sedikit rumit dan banyak dari kalangan umat manusia termasuk umat Islam terkeliru dalam memahami Allah bersama kita Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam al-Quran bahawa dia senantiasa bersama kita bersama dengan makna yang macam mana kalau orang baca Quran dengan bacaan yang sebenar, dia akan tahu ini pemahamannya, ini pengertiannya. Bukan maknanya Allah menyelinap dalam tubuh kita. Bukan bermakna Allah berada di samping kita. Kita baca dengan bacaan yang sebenar. Sungguh banyak ayat Al-Quran ia menyebut tentang hakikat ini yaitu Allah bersama kita antara lain firman Allah wa qala Allah inni ma'akum Allah berkata sesungguhnya aku bersama kamu wa dan qala berkata Allahu dan berkatalah Allah Ini sesungguhnya aku kata Allah Ma'a bersama Kom bersama kamu Jelas Allah berfirman Sesungguhnya aku beserta kamu Al-Ma'idah ayat 12 Kita tambah lagi ayat lain Al-Hadid ayat 4 Wa huwa ma'akum ainama kuntum wallahu bima ta'maluna basir dan dia bersama kamu di mana saja kamu berada dan Allah maha melihat apa yang kamu kerjakan Itu sebabnya kita rajin bangkit jam 4 pagi, 4.30 pagi. Walau jiran tetangga tak tahu, walau seorang pun tak tahu, tapi Allah tahu. Kita tahajud, kita witir, kita berdoa, merintih, mengharap supaya corona diangkat dari bumi ini. Allah tahu, Allah dengar. Sebab kita beribadat bukan karena manusia. Kita beribadat karena Allah. Lihat tu. Kesan mengenal Allah membuat orang jadi rajin beribadat. Rajin melakukan amal saleh walau tak seorang manusia pun melihat. Dan tidak akan melakukan dosa dan maksiat walaupun jauh daripada orang yang kita kenali ketika outstation, ketika overseas tetap tidak akan buat maksiat. Lihat tu kesan daripada mengenal Allah. Kita tambah satu lagi. Surah Taha ayat 46. Supaya lebih mantap keyakinan bahawa Allah bersama kita. Qala la takhafu innani ma'akumasma'u wa ara Allah berfirman Janganlah kamu berdua khawatir sesungguhnya aku bersama kamu berdua aku mendengar dan aku melihat Ini adalah firman Allah kepada Nabi ketika nabi dan Abu Bakar takut berada dalam gua ketika hijrah sebab mereka dikejar oleh orang kafir untuk dibunuh lalu Allah berfirman la tahafa jangan kamu berdua takut wahai Muhammad dan Abu Bakar sesungguhnya aku bersama kamu aku mendengar dan aku melihat. Okey, cukuplah tiga ayat ini. Membuat kita yakin, beriman. Bahawa Allah senantiasa bersama kita. Besar <coughs> baca sedikit. Atas sebab itulah kita sungguh yakin bahawa tidaklah mereka bertiga dalam keadaan berbisik-bisik melainkan Allah yang keempat. Ketika kita berbisik-bisik dengan kawan kita berdua Allah yang ketiga. Maknanya Allah tahu apa yang kita bisikkan. Tidaklah kita dalam bilangan tertentu Enam ke Allah yang ketujuh. Sepuluh ke Allah yang ke kesebelas. Maknanya yang ke kesebelas itu maksudnya Allah bersama kita. Jangan dikira kita berdua itu, hanya kita berdua. Allah itu ada bersama kita sebagai yang ketiganya. Adapun ada hadis yang mengatakan akan apabila kamu bersama dengan orang yang bukan mahrammu berdua-duaan khalwat yang ketiga adalah syaitan itu menunjukkan bahawa ekoran dari berdua-duaan kita akhirnya akan buat maksiat itu maksudnya syaitan yang ketiga tanpa menafikan Allah juga tahu apa yang kita buat. Sungguh banyak ayat-ayat Quran yang menyebut tentang perkara ini. Kita teruskan dengan muka surat berikutnya 52. Ustaz baca hadis Nabi pula yang menunjukkan bahwa Allah bersama kita. 52 bahagian bawah fa innakum la tad'una asamma wa la gha'iba innahu ma'akum innahu sami'un qarib tabarakasmuhu wa ta'ala jaddu sesungguhnya kamu tidak menyeru kepada yang peka dan bukan pula kepada yang jauh Sesungguhnya dia bersama kamu. Sesungguhnya dia, yakni Allah maha mendengar, lagi maha dekat. Sesungguhnya, sungguh mulia namanya dan sungguh tinggi kedudukannya. Cuma sedikit penjelasan. Lihat muka surat 53. Sebahagian manusia menduga, mengira, menyangka, bahwa Allah berada di bumi. Ini. Bahagian ini ini cuba hendak menerangkan kesalahfahaman sesetengah manusia. Sebahagian manusia menduga, menyangka, mengira, mengagak atau meyakini bahawa Allah itu berada di bumi. Karena kononnya Allah telah berfirman ini ayatnya wa huwa ma'akum ainama kuntum dan dia bersama kamu di mana saja kamu berada karena Allah mengatakan Allah bersama kamu di mana kamu berada dan karena keberadaan kita manusia di bumi kononnya Allah di bumi itu kepahaman. Macam mana cara membantahnya? Kalau ada yang mengatakan Tuhan di bumi, Allah sendiri yang jawab. Bukan Ustaz yang jawab, Allah yang jawab. Coba dengar di sini pentingnya kita belajar dengan kitab. Kita tengok sendiri ayatnya. Kita tengok sendiri terjemahannya. Fahami. Allah Subhanahu wa taala sendiri telah membantah pandangan mereka. Pandangan yang mengatakan bahwa Allah di bumi. Dan Allah menerangkan bahwa dia bersemayam di atas arasnya. Allah yang cerita. Allah tak pernah mengatakan dia berada di bumi. Tapi yang Allah kata, dia bersemayam di atas arash. Bukan sekali pula itu. Tujuh kali dalam Al-Quran Allah ulang-ulangi ayat itu. Ar-Rahman wa'ala al-arshistawa. Allah bersemayam di atas arashnya. Dan dia bersama kita di mana kita berada dengan ilmunya dan penglihatannya. Nabi ketika ditanya, Arash itu di mana? Arash itu di langit. Arash bukan di bumi. Allah menyebut dia bersemayam di atas arashnya. Tapi pada masa yang sama, Allah mengatakan dia bersama kita. Kita tidak boleh mengatakan bahwa Allah di bumi. Eh, macam mana Pak Ustaz? Sekali Allah katakan dia di atas arash, dan arash itu di langit. Sekali lagi Allah katakan dia bersama kita. Nah, di sinilah kita perlu kepada tafsiran. Yaitu terjemah maknawiyah. Yang dimaksudkan dengan Allah bersama kamu, yakni kamu berada di bawah pemantauan Allah. Allah monitor. Allah mengetahui segala gerak-gerik dan perbuatan-perbuatan kamu. Itu dia cara memahaminya yang betul. Bukan bermakna Allah berada di bumi. Kalau ditanya Allah di mana, tetap katakan Allah di langit. Tetap katakan Allah di atas arash. Itu sebabnya kata ulama akidah. Selain Allah mengatakan dia bersemayam di atas arash. Tapi Allah sendiri juga menyebut dalam ayat Quran. Dan dalam hadis yang sahih. Bahawa dia turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Bila ditanya, Di mana Allah ketika dia turun ke langit dunia pada sepertiga malam? Di mana Allah? Jawabnya, ketika Allah turun ke langit dunia pada sepertiga malam, dia tetap berada di atas arasnya. Tolong fahami ini. Allah berada di atas arash. Dia turun pada sepertiga akhir malam ke bumi. Ke langit dunia. Kata ulama' akidah. Betul? Allah bersemayam di atas arash. Ini. Juga adalah betul Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Cuma bila ditanya. Di mana Allah, ketika Dia turun ke langit dunia, apakah Dia berada di dunia? Jawabnya, ketika Allah turun pada sepertiga akhir malam ke langit dunia, Allah tetap berada di atas Arash. Di sini, bezanya dari sudut makna antara sifat Allah dengan sifat makhluk. Ustaz buat contoh sebagai perbandingan. Dari jam 9 hingga jam 1, dari jam 9 hingga jam 1, yang di Pertuan Agung berada di atas hingga sananya, buat tugasan atau kerja-kerja. sultan ke, agung ke, presiden ke, berada di atas singgasananya jam 9 hingga jam 1. Jam 1 dia turun untuk santapan. Bersantap di bilik santapan. Dari jam 1 hingga jam 2. Kalau Agung turun daripada singgah sananya, turun menuju ke bilik santapan antara jam 1 hingga jam 2, di mana Agung pada jam 1 dan jam 2, di mana Agung berada pada jam 1 hingga jam 2, jawabnya di bilik santapan, tidak lagi berada di atas singgah sana. Itu Agung. Allah tidak macam itu. Itu makna Sifat Allah dengan sifat makhluk boleh sama dalam lafaz tapi beza dalam makna. Faham ini. Ini pahaman salafus salih. Okey. Kita teruskan. setelah Allah Subhanahu taala membantah. Tidak macam itu. Dia berada di atas arasy. Dikuatkan lagi ketika Nabi tanya kepada Jariah. Ya Jariah aina Allah? Di mana Allah? Jariah jawab fi sama. Dan Nabi akhirnya mengatakan fa innaha Inilah wanita yang beriman. Lihat muka surat 54. Maksud bersemayam di atas arash ialah suatu sifat Allah yang wajib kita imani. Allah bersemayam di atas arash. Allah di langit. Adalah sesuatu yang wajib kita imani. Sesuai dengan kebesaran Allah dan kesuciannya. Sedangkan yang dimaksudkan dengan naik kepadanya antara lain amal-amal dan doa-doa hamba. Mengapa Nabi gunakan istilah dalam satu minggu, dua hari amal kita naik menghadap Allah. Iaitu setiap hari Isnin dan Khamis. Apa makna naik? Menemui Allah. Betul tak naik itu dari bawah ke atas? Nabi Muhammad Isra' Mi'raj. Ke dasar laut ke? Ke perut bumi ke? Ke utara, ke selatan ke? Timur, barat ke? Tidak. Nabi Muhammad Isra' dan Mi'raj. Dan Mi'raj adalah di langit. Dan akhirnya menemui Allah. Di atas Sidratul Muntaha atas lagi. Tak cukup ke dengan dalil-dalil itu menunjukkan Allah di atas. Ketika sampai di Sidratul Muntaha, nabi yang tadinya dibawa oleh malaikat, malaikat tidak boleh naik lagi ke tempat yang lebih atas sebab makna Sidratul Muntaha itu adalah yang paling atas bagi makhluk. Tapi Nabi Muhammad diizinkan oleh Allah untuk naik lebih tinggi lagi. Dijemput oleh awan putih. Bukan bersama malaikat. Untuk apa? Untuk menemui Allah yang berada di arash. Yakini saja bahwa Allah di atas arash tidak ada lagi di atas arash itu. Allah yang paling Tinggi. Di atas aras Allah bersemayam dengan sendirinya. Di atas aras Allah bersemayam dengan sendirinya, dan Dia bersama kita. Nah, in the same time, walaupun Dia berada di atas aras dengan sendirinya, tapi Dia bersama kita dimanapun kita berada dengar, dia melihat. Dia bersama kita di mana kita berada. Dengan makna dia mendengar lagi melihat. Dia menerangkan dalam firmannya. Ah, ini dia. Bila kita baca Quran dengan bacaan yang sebenar-benarnya, kita akan tahu apa kata Allah. Membuktikan bahwa dia mendengar apa yang manusia buat. Dan dia melihat sebagaimana firman Allah kepada Nabi jangan kamu takut wahai Muhammad dan Abu Bakar sesungguhnya aku bersama kamu padahal Nabi Muhammad dan Abu Bakar berada dalam gua kemudian Allah jelaskan kebersamaannya dengan makna apa asma'u aku dengar rintihan Abu Bakar takut nabi dibunuh dengar wa ara aku lihat Abu Bakar gemetar sambil menangis bukan bermakna Allah itu berada di situ tapi Allah bersama kita di bumi dengan makna Allah mendengar dan Allah melihat di sinilah rahasianya apabila mantap keyakinan seseorang terhadap Allah, di mana saja dia berada, dia tetap akan berbuat baik. Di mana saja dia berada, dia tetap akan meninggalkan larangan Allah. Apa sebab? Walaupun tak seorang pun mengetahui apa yang dia buat, tapi Allah tetap tahu, tetap Allah dengar. Yes, itu faedahnya bila kita kenal Allah dengan pengenalan yang sebenarnya. Di sinilah di antara bukti pensina, peminum arak, perasuah orang yang bermasalah imannya terhadap Allah. Bermasalah imannya terhadap hari akhirat di dunia dia boleh atur. Dia boleh beri arahan kepada mahkamah. Jangan ambil tindakan. Dia boleh beri arahan kepada penjara supaya jangan dipenjara. Setengah-setengah penguasa di dunia boleh buat begitu. Bagi orang yang beriman, dia tidak akan tergamak berbuat demikian sebab dia tahu hakim tentera polis penjara dia boleh atur tapi di depan mahkamah ilahi awak hendak atur apa siapa awak itu sebabnya bila terlanjur segera minta ampun pada Allah sebab semua kita akan menemui Allah Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kita semua milik Allah kepadaNya. Semua kita akan balik. Balik bukan balik begitu saja untuk mempertanggungjawabkan apa yang telah kita lakukan di atas muka muka bumi dulunya. Allahu Akbar. Itu sebabnya walaupun banyak yang takut bimbang dengan corona covid-19 ini sebenarnya banyak hikmah covid-19 ini kita takut mati bila takut mati pula kita tertanya-tanya macam mana nanti bila saya mati, saya tidak jawab pertanyaan muka ruang akhir. Dengan takdir Allah pula, kita jumpa majlis seperti ini. Lalu kita berpeluang untuk dengar. Jadi ada maklumat. Adalah sedikit sebanyak rasa takut. Tidak buat preparation, persiapan bekal sesudah mati. Barangkali kalau tidak ada musibah corona ini, masih banyak lagi di kalangan manusia yang liar. Yang difikirkannya dunia-dunia, dunia-dunia. Sebabnya Ustaz ulang lagi apa yang Ustaz katakan semalam. Nabi SAW apabila berada di tepi pantai, beliau Masukkan jarinya ke dalam lautan tepi pantai lalu Nabi lihat tetesan air dari ujung jari satu dua tetes apa kata Nabi satu dua tetes itu itulah umurmu di dunia kehidupanmu di dunia satu dua tetes air itu Sedangkan samudra luas yang tak nampak tepian itulah gambaran kehidupanmu di akhirat nanti. Sedangkan di sana pula di akhirat tempatnya ada dua saja syurga untuk orang yang boleh menjawab soalan Mukarwanakir dan neraka untuk orang yang gagal feel dalam menjawab. Jadi terdorong ingin tahu terdorong ingin baca buku seperti ini. Terdorong ingin mengenal Allah lebih jauh. Lalu kita beli buku mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna. Kita miliki buku tafsir Al-Quranul Karim. Subhanallah, itu hikmah. Yang barangkali tidak ada COVID-19, mungkin kita tak teringat lagi. Itu sebab Ustaz galakkan awal-awal lagi. Sila share dengan saudara mara dan kawan-kawan ceramah seperti ini. Mudah-mudahan kita mendapat sama-sama mendapat manfaat dunia dan akhirat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan muka surat 55 sebahagian umat Islam ada yang mengingkari kewujudan Allah sebahagian umat Islam ada yang tak percaya adanya Allah demikian juga mereka yang tidak percaya kepada Allah komunis prethinker mereka berkata bahawa Allah tidak wujud Lalu Allah membantah pandangan mereka dengan firman-Nya. Coba lihat lengkap ayat Quran. Yastaghfuna minan-nasi wa la yastaghfuna minallah wa huwa ma'ahum id yabaytu na ma la yarda minal qaul Waka nalahu bima yamaluna muhita Mereka bersembunyi dari manusia tapi mereka tidak bersembunyi dari Allah padahal Allah beserta mereka ketika pada suatu malam mereka menetapkan keputusan rahsia yang Allah tidak redai dan adalah Allah Maha meliputi ilmunya terhadap apa yang mereka kerjakan. Ayat ini menceritakan tentang pakatan rahasia, konspirasi orang-orang musyrikin untuk menganiaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka bincang pada waktu malam. Mereka kira Allah tak tahu konspirasi yang mereka telah buat. Allah tahu. Mereka takut pada manusia tapi tidak takut pada Allah. Mereka menyembunyikan dari manusia, daripada Nabi Muhammad, daripada orang-orang yang beriman, pakatan rahsia mereka. Tapi mereka tidak boleh menyembunyikan apa yang mereka buat itu dari sisi Allah. Yes, kita berpindah kepada yang kelima pula. Apa dia? Siapa membaca Al-Quran? Saya dia mengetahui tentang di mana Allah berada. Siapa baca Al-Quran? Saya dia akan mengetahui di mana Allah itu berada sebelum dan sesudah dia mencipta makhluk. Di mana Allah ketika dia sesudah mencipta makhluk dan sebelum mencipta makhluk Allah SWT telah wujud di atas arasnya sebelum lagi dia mencipta makhluknya. Sebab dia dah ada dah sebelum makhluk wujud. Di mana dia? Ayat Quran menceritakan dengan jelas. Itu sebabnya Walaupun kita bangga anak-anak kita membaca Quran, hafal Quran, hafal belum cukup. Kalau Quran itu tidak difahami, tidak dihayati. Itu sebabnya tahfiz Al-Quran. yang Ustaz buat di Batam. Kita bukan hanya ajar anak-anak itu menghafal Al-Quran 30 juz. Tapi juga kita bekalkan mereka dengan ilmu akidah, ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu fikah, sirah rasul. Yes. Tak cukup. Sekedar hafal. Memahami sangat mustahak. Macam mana kita tidak dapat mengambil pengajaran daripada ayat Quran Apabila Quran yang kita baca kita tidak faham. Minta maaf. Bukan ustaz sebutkan ini bermaksud merendah-rendahkan mereka yang tak faham Quran. Anggap sajalah ini motivasi. Kita masih ada peluang lagi untuk mengetahui tafsir al-Quran. Ustaz telah bantu semampu yang boleh. Tulis buku-buku tentang ilmu-ilmu yang wajib kita ketahui sebelum kita mati. Tentang akidahnya, tentang alat husnanya tentang tafsir Qurannya dan lain-lain. Semuanya itu boleh kita perolehi. Ustaznya hari ini. Soalan. Okey. Okey, okey, faham. Minta maaf. Kata tim, hari ini ada sedikit masalah tentang soalan-soalan yang dikirim melalui Facebook. tak ada soalan yang masuk minta maaf tapi ustaz akan adakan nanti jawapan terhadap beberapa soalan melalui WhatsApp minta maaf hadirin dan hadirat rahimakumullah ustaz tadi sedang sebut kita berpeluang untuk mengenal Allah Sebenarnya kita tertolong dengan usaha yang telah kita lakukan semampu yang boleh untuk membimbing supaya kita semua nanti boleh jawab soalan mukar wa nakir dalam kubur. Cuma ketika ditanya walaupun kita telah dapat menjawab dengan betul malaikat mukarwana kira akan tanya lagi dari mana jawapan itu kamu perolehi jawab mukmin mukmina muslim muslimah aku dulu di dunia baca Quran aku beriman pada Quran dan aku benarkan kandungan Al-Quran tadi kita dah sebutkan bila kita baca Quran dengan sebenar-benarnya akhirnya kita boleh menjawab apa makna membaca Quran dengan sebenar-benarnya? Kita baca Quran, kita fahami maknanya, fahami maknanya, memahami sangat mustahak. Itu sebabnya Ustaz selalu ulang ini. Istilah tafakuh fiddin. Nabi Muhammad SAW bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Siapa yang Allah menginginkan kebaikan baginya, bagi seseorang, niscaya Allah beri dia kepahaman dalam beragama. Tafakuh fid din. Tafakuh fid din maknanya kefahaman dalam beragama. Bila disebut agama pula, pertama sekali tentang akidah. Dan akidah pula tentang keesaan Allah. Itu nomor satu. Dari rukun iman yang enam, nomor satu. Baru iman pada Rasul, malaikat hari kiamat, kitab, dan takdir. Itu nomor satu. Yang kedua, ibadat kita kepada Allah. Buat suruhannya, jauhi larangannya yang ketiga muamalat kita dengan sama makhluk. Insya-Allah melalui bedah tujuh kitab dalam seminggu. Kita akan dapat ketiga-tiga cabang ilmu utama, ilmu teras. Mudah-mudahan. Ustaz setuju dengan istilah salah seorang jemaah di dalam grup walaupun kita dalam keadaan lockdown walaupun kita dalam keadaan PKP namun kuliah online tidak ada PKP tidak ada lockdown mana ada larangan buka Facebook dengar ceramah online mana ada sekatan tak ada oleh sebab itu adanya corona ini ada hikmahnya untuk membuat kita insaf sebenarnya corona bukan penyebab kematian satu-satunya Ustaz pinjam perkataan Imam Masjidil Haram Syekh Sudais apa kata beliau hanya satu peratus saja. Corona sebagai penyebab kematian. Hanya satu peratus. Malahan menurut kajian yang Ustaz dengar, lebih banyak lagi orang mati disebabkan kecelakaan jalan raya disebabkan kanser, disebabkan ini, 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 bukan corona. Walaupun kita tidak nafikan corona di antara penyebab, cuma berbalik kepada apa kata Imam Sudais, Imam Masjidil Haram. Corona sebagai penyebab kematian, satu peratus saja. Tapi, seratus peratus penyebab kematian adalah Anytime. Maksudnya bila-bila masa kita boleh mati. Yes. Sebab kematian mesti atas kehendak Allah. Tidak kerana corona pun kita boleh mati. Itu maksudnya. Mi'ah bil mi'ah. Seratus kita mesti mati adalah disebabkan bila-bila masa. Tapi corona penyebab kematian 100%. Fahami maksudnya. Kita boleh mati bila-bila masa. Oleh sebab itu persiapan perlu dibuat senantiasa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang lagi yang kelima. Siapa membaca Al-Quran? niscaya dia mengetahui tentang di mana Allah berada sebelum dan sesudah dia mencipta makhluknya. Allah telah wujud di atas arasnya sebelum lagi dia mencipta makhluknya. sebabnya dalam satu riwayat dikatakan makhluk pertama yang Allah cipta adalah arash. Ada riwayat lain pula makhluk pertama yang Allah cipta adalah kalam semuanya sahih belaka. Setelah mencipta kalam, lalu Allah berfirman pada kalam, Uktub, tulis olehmu wahai kalam. Lalu kalam bertanya, Mada Uktub, aku nak tulis apa ya Allah? Lalu Allah dengan ilmunya yang sangat luas tentang future, beritahu pada kalam lalu kalam pun tulis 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 tulisan kalam inilah yang dipanggil dengan loh mahfuz kita dah belajar dalam bab ini dalam hadis sahih Rasulullah bersabda penulisan itu berlaku bila bila penulisan itu berlaku takdir manusia ini, termasuk kita, termasuk apa yang kita dengar dan topik pada hari ini, sudah tertera di dalam luah mahfuz. Pertanyaannya, bila penulisan itu berlaku? Kata Nabi, penulisan di luah mahfuz itu berlaku tentang nasib manusia. 50 ribu tahun sebelum Allah mencipta langit dan bumi. Langit dan bumi bukan manusia. Allahu Akbar. Itu sebabnya ketika kita belajar lima ayat pertama surat Al-Baqarah. Ciri-ciri orang yang bertakwa. Pertama, bukan mendirikan salat. Bukan nafkah atau mengeluarkan zakat. Itu yang kedua, yang ketiga. Yang pertama, Al-ladhina yu'minu nabil ghaib. Iman pada yang ghaib. Jadi berita tersebut, Karena tertera di dalam Al-Quran, tertera dalam hadis yang sahih, wajib kita imani, wajib kita percayai. Dan itu termasuk ke dalam Al-Imanu Bil-Ghaib. Semalam kita ada sebut. Ada juga iman yang tidak berguna. Yang disebut dengan Al-Imanu Bil-Mushahadah. Bila dah hendak mati baru beriman, macam imannya Fir'aun, iman itu Allah tak akan terima. Itu yang namanya al imanu bil musyahadah. Bila dah tahu nak mati baru tobat, no. Sekarang ini kalau ndak tobat. Sekarang ini. Kalau ndak mantapkan iman. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Uhud ayat tujuh. وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن وعملا Dialah Allah yang mencipta langit dan bumi dalam enam masa dan adalah singgah sananya sebelum itu di atas air agar dia menguji siapa di antara kamu yang lebih baik amalnya. Demikianlah Allah menceritakan. Semua yang Allah ceritakan adalah benar belaka. Kewajiban kita iman saja. Coba dengar apa kata Imam Malik. Imam yang hidup di Madinah. Salah seorang imam madhab yang diakui oleh Ahlu Sunnah wal Jamaah. Selain Abu Hanifah, Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal, Imam Malik satu di antaranya imam yang diiktiraf. Apa kata beliau dalam bab ini? Coba dengar baik-baik empat untaian kata Imam Malik yang berkaitan dengan arash Allah. Ingat, arash Allah itu adalah salah satu sifat bagi Allah. Bahwa Allah bersemayam di atas arash. Disebut tujuh kali dalam Al-Quran. Apa kata Imam Malik ketika ditanya tentang arash? Tentang Allah bersemayam di atas arash. Kata Imam Malik, Al-istiwa'u ma'lum. Bersemayamnya Allah di atas arash, Itu sudah termaklum. Sudah kita ketahui. Dari mana kita ketahui? Allah yang beritahu. Tujuh ayat pula, bukan satu dua. Satu saja kita wajib yakini, Apalagi tujuh. Ar-Rahmanu alal arshistawa. Al-Istiwa'u maklum. Sebabnya jangan heran kalau Salafus Salih berkata, ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah katakan. Al-ilmu qala Allah wa ma'kal al Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan apa yang Rasul sabdakan. Sebab kata Imam Malik, al-istiwa'u ma'lum. Pertama, istiwa itu kita sudah termaklum. Wal kaifiyatum majhul. Bagaimana dia bersemayam? Kita jahil. Jahil maknanya tak tahu. Malah jangan ambil tahu. Makan tahu boleh. Tak perlu ambil tahu bagaimana Allah bersemayam. Cuma katakan saja Allah bersemayam sesuai dengan keagungan dan kebesarannya. Tadi kita dah jelas Allah bersemayam, agung juga bersemayam. Boleh dari sudut lafaz bersemayam, tapi makna bersemayam di sisi Allah dengan makna bersemayam di sisi agung beza. Senang saja. Allah hidup. Hayyun. Ustaz juga hidup. Al-Ustazu Hayyun. Allahu Hayyun. Al-Ustazu Hayyun. Boleh? Allah hidup. Ustaz hidup. Dari sudut lafaz. Tapi makna hidup di sisi Allah tidak sama sekali. Hidup di sisi Ustaz. Hidup Allah tidak bermula. Sebab lam yalid walam yulad. Dan hidup Allah tidak berakhir itu sebabnya Allah disifati dengan al-Awwal dan al-Akhir. Induk ustaz. Ustaz dulu tidak ada. perkawinan antara Muhammad Yasin dengan Hajjah Fatimah dapatlah beberapa anak antara lain Abdullah Yasin. Maknanya adanya hidupnya Abdullah Yasin bermula dari tiada. Dan Abdullah Yasin ini ada sekarang tak lama, tak lama lagi akan tiada. Allah akan jemput. Kehidupan kita akan berakhir. Oleh sebabnya, di mana susahnya memahami sifat Allah. Allah mendengar, Ustaz mendengar. Boleh dari sudut lafaz. Sebagaimana Allah bersemayam. Raja bersemayam. Tak ada masalahnya. Tak perlu kita robah pada makna lain. Yang mustahak, sifat Allah tak sama dengan sifat makhluk. Itu maksud Imam Malik. Allah bersemayam sudah termaklum. Al-istiwa'u maklum. wal kayfiyatu ghairu maklum. Atau istilah lain. wal kayfiyatu majhul. Bagaimana Allah bersemayam? Kita jahil. Yang ketiga, wal imanu bihi wajib. Beriman Allah itu bersemayam wajib hukumnya. Sebab tertera dalam Al-Qur'an, Allah bersemayam di atas arasy. Lalu awak tak percaya, rosak iman awak. Tu kata Imam Malik, wal imanu bihi wajib. Beriman Allah itu bersemayam wajib. Nah, yang keempat, wasu'alu anhu bid'ah. Ah. Bertanya tentang bagaimana Allah bersemayam, bid'ah. Ah. Sunnah Nabi tak macam itu. Maksudnya jangan tanya. Sebab sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat tak ada seorang pun sahabat yang bertanya. Bid'ah ah maknanya perkara baru yang wujud yang tidak ada contohnya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak bolehkah kita punya keyakinan macam keyakinan Imam Malik? Tak ada satu ulama pun mengatakan Imam Malik itu sesat dengan keyakinan itu. Begitu juga Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Kita dah sebut sebelum ini. Apa komen Imam Ash-Shafi'i. <tuh> Minggu lalu kita dah sebut. <tuh> Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Kita tambah satu lagi. Lihat muka surat 61. Karena persoalan siapa Tuhanmu ini ada 12 poin yang akan dibahas. 12 poin. Bagus sekali pertama ini, kita bahas separuh daripadanya, yaitu enam. <coughs> yang keenam, <coughs> barang siapa yang membaca Al-Quran, saya dia akan mengetahui, saya dia akan mengetahui bahwa Allah telah menamakan dirinya di dalam Al-Quran, nama-namanya, apakah secara ijmali, global, atau tafsili atau terperinci Ustaz ulang sekali lagi siapa membaca al-Quran dengan bacaan yang sebenar-benar bacaan dia akan tahu bahawa Allah telah menamakan dirinya dengan nama-nama tertentu Apakah secara global ijmali garis besarnya atau secara terperinci detail Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya dalam kaedah mempelajari al-asma'ul hasna, kita dah sebut dah bahawa semua nama Allah itu tauqifiyah. Apa makna tauqifiyah? Tauqifiyah maknanya terhenti sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran atau terhenti sebagaimana yang disebut oleh nabi dalam hadis sahihnya dengan kata lain tauqifiyah itu tak boleh direka-reka oleh akal tentang nama Allah mesti kita ambil dari dua reference dua referensi dua rujukan saja quran dan hadis nabi yang sahih oh tentang nama-nama Allah ini selalu sangat kita telah bahas antara lain Allah berfirman pada ayat 8 dari surah Taha, Allahu la ilaha illahu lahul asmaul husna. Alhamdulillah. Masya Allah. Alhamdulillah, kata tim soalan sudah boleh dibaca. Alhamdulillah. Sebentar lagi kita tamatkan pendedahan, lalu kita masuk dalam soal jawab. Kita teruskan sedikit. Barang siapa membaca Al-Quran, niscaya dia akan mengetahui bahwa Allah telah menamakan dirinya dalam Al-Quran. Nama-namanya. Al-Hayu, Al-Qayyum, As-Samad, al Al-Ahad. sama ada secara global atau secara tafsili, secara rinci. Ayat Quran tentang ini sangat banyak, antara lain surat Al-A'raf ayat 180. Al-A'raf 180. Yang kita selalu baca. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah memiliki al-asma'ul husna, nama-nama yang baik. Oleh sebab itu, panggil Allah dengan menyebut nama-namanya yaitu. Boleh panggil Allah itu dengan Ya Hayu, Ya Qayyum, Ya Sami, Ya Basir, Ya Jabbar, Ya Ghafur, Ya Razak, Ya Latif. Yes. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Innalillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahidah man ahsaha dakhal al Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1, siapa yang memelihara dalam jumlah sekian, dia layak masuk syurga. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadirin dan hadirat, sila baca sambungan ini sampai ke poin yang ke-12, itu akan jadi pembahasan kita nanti pada minggu hadapan. Saya kira kerana perkara ini sangat mustahak, tak perlulah kita terburu-buru, biar kita faham betul. Supaya nanti lancar jawaban ketika ditanya, manrab buka. Siapa Tuhan? Ingat yang jawab itu bukan mulut. Tapi keyakinan kita, amalan kita, amal soleh kita. Baik, kita berpindah kepada سؤال جواب